Tolong, kena tangkap lah ni. Tolong saya. Tolong jamin saya. Nampak ada belega-lega depan rumah curi besi dah di mek. Ada di mek curi besi ni. Kacau. Nampak komputer jalan. Komputer pun jalan. Ini tak tahu besi ni nak curi ke mana ni. Nampak berat. Tahu lah ni. Udah curi besi ni. Aduh, siapa pula buang besi kan? Ni besi. Besi. B-E-S-I-C. Besi. Tolong. Tak dapat 2,000 lah. Namakan ke sami. Tanda balik. Tanda balik. Haa. Hei, teruk dah. Nampak ni? Cari besi dah. Cari besi menjadi jual. Okay. Buka ni. Look here. Crispy. Saya dilihat ada mana. Satu bunyi ni. Naya lah jadi kelendan lah ni. Naya jadi kelendan lah dari motor kan ni. Dia pas sikit-sikit tu dah lah. Baru clear kereta Wira sebiji. Cari modal bah. Naya cari besi dah ni bah. Kocik ting. Siap. Nak tawing roja-roja bah. Cari tawing. Mari kita masuk pula. Kita masuk. Wah. Dekat. Eh dah. Kau kat dah angkat besi dah ni. Angkat besi dah. Ni je sekali. Yang mesti buruk. Besi dah. Kerja kuat. Kita menjaga kebersihan di daerah Rauk. Jangan dibuang bersampah merata-rata. Jadikan sampah anda sebagai duit. Trash to cash. Hidup Esther Lepak. Ya, okay. Turun. Ada salah. Apa ni? Biar dia susun ni. Ini barang elektronik waste. Barang-barang komputer. Ini TV radio kereta. Ini pun elok lagi. Cabut saya tukar yang ada YouTube. Laptop tu wire hilang. Tak tahu apa ada dalam gambar saya bogel pun ada tu. Bahaya. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, yeah, yeah. Pun ada, Cik Gelongman pun ada. Kena Abang Man tadi. Balik tu. Kena. Okay. Begile. Stoppa terminal bagian ini, stoppa taduk bagian ini, stoppa termain bagian ini.